Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada rakan-rakan seminar IC Setia 2019. Saya Dr. Muhammad Zaid Kasar dan Dr. Muazzam Muhammad akan membentangkan kertas kerja kami yang bertajuk Kompetensi Etika Akademik berdasarkan Profil Demografi Pensyarah di IPTA. Baiklah ya, untuk tidak melengahkan masa, kita akan melihat pembentangan ini melalui perkara berikut, iaitu pengenalan objektif kajian, metodologi dapatan, perbincangan dan kesimpulan. Baiklah, rakan-rakan yang saya kasihi, kalau kita lihat kepada etika profession di universiti, kita dapati bahawa etika itu menggariskan tentang tanggungjawab kepada ahli akademik ataupun sebagai tenaga pengajar supaya mereka menjadi ahli akademik ataupun pensyarah yang baik, yang bermoral dan juga kita katakan secara ringkasnya pensyarah yang beretika, iaitu mematuhi segala nilai-nilai yang terkandung dalam etika profession akademik setiap universiti. Oleh itu, kajian yang saya lakukan ini pada masa yang lalu ialah saya melihat bagaimana amalan etika ini mempunyai perbezaan berdasarkan demografi pensyarah seperti jantina, umur, bangsa dan tahap kelulusan, beban tugas ini maksudnya jumlah kelas, jumlah kursus yang berbeza dan jumlah pelajar, tugas profesional misalnya minat terhadap pendidikan, penerbitan dan bidang pengajaran, pengalaman universiti, contohnya pernah tidak pensyarah terlibat dengan latihan-latihan berkaitan dengan etika. Jadi kajian ini, rakan-rakan yang saya kasihi, kita jalankan menggunakan pendekatan survei, iaitu mengadakan borang surat sidik. Populasi kajian itu adalah pesyarah-pesyarah yang bekerja ataupun yang mengajar di fakulti pendidikan di utara Semenanjung dan juga pesyarah-pesyarah yang berada di selatan tanah air kita, ya. Dan pemilihan universiti dilakukan secara random, ya, secara rawak, dan pesyarah-pesyarah terlibat akan dikenal pasti dan dipilih secara rawak dan diedarkan berangsur sidik. Prosedur kajian mengandungi instrumen di berikut, iaitu maklumat demografi, maklumat tentang soal sidik, inventory tiga laku pengajaran di kolej yang menerangkan tentang etika pengajaran pesyarah-pesyarah di kolej ataupun di universiti. Dapatan kajian kita dapati bahawa amalan etika berdasarkan jantina ini tidak mempunyai perbezaan yang signifikan. Bermakna pesyarah-pesyarah di universiti ini tanpa mengira lelaki ataupun perempuan, mereka mempunyai amalan etika akademik yang sama. Ini disebabkan oleh latihan yang mereka jalani semasa di universiti itu yang seragam tanpa mengambil kira jantina. Misalnya pesyarah yang akan masuk mengajar, mereka akan diberi latihan pengajaran dalam kursus induksi-induksi yang menyentuh juga tentang etika. Kalau kita lihat perkara kedua, amalan etika akademik berdasarkan bilangan kelas yang diajar. Kita dapat di sini terdapat perbezaan yang signifikan berdasarkan amalan etika mereka berdasarkan kepada bilangan kelas yang diajar. Pesyarah yang mengajar kelas yang besar akan lebih mengamalkan amalan etika akademik. Ini kerana beban kerja yang banyak itu menyebabkan beliau perlu berhati-hati dalam memberi markah, memberi tugasan kepada pelajar untuk mengelak kelakuan-kelakuan yang tidak sopan dalam kelas dan sebagainya.
kerana kelas ini besar memerlukan beliau lebih berhati-hati. Berbanding kelas kecil itu, beliau lebih senang untuk melihat sekiranya berlaku kesilapan dan sebagainya. Jadi apabila kelas besar, beliau lebih perlu berhati-hati dan lebih peka terhadap malah etika akademik. Seterusnya, kita dapati amaran etika disiapkan bilangan khusus yang berbeza yang pesara mengajar dalam setahun. Kita dapati bahawa ini juga dapatkan menunjukkan terdapat perbezaan yang signifikan di mana pesara yang mengajar bilangan khusus yang banyak dan berbeza-beza dalam setahun, beliau lebih mengamalkan etikanya kerana beliau perlu lebih bertanggungjawab dengan merujuk kepada paham-paham pengajaran yang terkini dan sebagainya, kerana kesilapan beliau memberi maklumat dalam kuliah dan sebagainya akan menyebabkan pelajar-pelajar melakukan kesilapan dalam mendapat maklumat yang disampaikan. Seterusnya, kita pergi kepada sekejap ya, kerana slide ini tersangkut. Berdasarkan latihan profesional, kita dapati pesyarah-pesyarah yang mempunyai amalan etika profesional, kita dapati bahawa yang pernah mengikuti latihan mengenai etika profesion, kita dapati bahawa kebanyakan pesyarah ini yang mengikuti latihan etika profesional ini lebih mengamalkan etika berbanding mereka yang tidak mengikuti latihan profesional. Dan seterusnya kita kutip, seterusnya kita masuk pada bahagian perbincangan. Seperti yang telah saya nyatakan, yang saya sentuhkan pada perbincangan tadi, iaitu semasa kita menghuraikan tentang rapatan kajian ini, saya telah menyentuhkan sebuah sikit tentang sebab-sebab kenapa dapatan itu signifikan atau tidak. Baiklah ya, kalau secara detailnya kita katakan bahawa pensyarah lelaki dan perempuan tidak mempunyai perbezaan alat etika akademik kerana mereka berada dalam persekitaran yang sama, peraturan kerja yang sama dan kod etika akademik yang sama yang mereka perlu amalkan. Pensyarah yang mempunyai tahap pendidikan yang lebih tinggi maka lebih terdedah kepada isu-isu yang berkaitan dengan etika. Tahap pendidikan juga menyumbang kepada pengalaman yang membantu pensyarah peka terhadap persekitaran pekerjaan dan isu yang dihadapi dalam pengajaran berkaitan dengan etika pengajaran mereka. Seterusnya, pensyarah yang mempunyai beban kerja dalam pengajaran akan mudah terdedah kepada selaku yang melanggarkan etika akademik. Pensyarah yang mempunyai beban kerja tinggi mempunyai tanggungjawab yang banyak terhadap tugasnya. Tanggungjawab yang banyak ini menyebabkan pensyarah perlu mematuhi peraturan-peraturan pengajaran dan nilai-nilai etika akademik. Pensyarah yang mendapat latihan mengenai etika mendapat kemahiran dalam membuat keputusan dan pentingan moral sewaktu menghadapi dilema dalam pengajaran mereka berbanding dengan pensyarah yang tidak mendapat latihan mengenai etika semasa mereka memegang jawatan dalam pengajaran. Seterusnya, kita dapati bahawa pesyarah yang mempunyai pengetahuan dalam berkenaan dengan amalan etika ini akan mempunyai kompetensi etika dalam mengurus tadbir dirinya dengan mengaplikasikan nilai-nilai etika akademik serta membuat keputusan dan pertimbangan dalam memilih pelakuan yang beretika. Pesyarah yang beretika juga akan sedar mengenai pelakuan-pelakuan yang menyebabkan salah ketika akademik dan setiap orang tugas yang diamanahkan. Sekian, terima kasih.